Amerika. Apa sebab? Kerana tak tahan menghadapi hidup. Mereka tidak tahan menghadapi hidup bukan kerana susah. Mereka senang. Tak tahan menghadapi cabaran-cabaran hidup. Maka Islam mengajarkan kita berlapang dada menerima. Apa yang akan kita lakukan? Tiada lain. Ya ayyuhallazina amanu. Hai orang beriman. Ista'inu. Mintalah tolong kepada Allah. Bisabri. Dengan sabar. Sabar artinya menahan. Tahan mulut, jangan sumpah serapah caci maki. Mengapa aku yang kau uji begini? Mengapa aku yang begini? Mengapa? Tahan mulut. Tahan tangan. Jangan pukul-pukul pipi. Jangan tarik-tarik rambut. Jangan koyak-koyak kantong baju. Laisa minna, bukan umat kami. Man darabal khudud, siapa yang memukul pipi. Wasyaqqal juyub, mengoyakkan baju. Bukan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila ada hari ini orang mengaku umat Muhammad tapi mengenang kematian dengan mengikat pisau dengan tali besi lalu dipukulkan ke kepala, ke bahu, ke dada, ya Husain, ya Husain, ya Husain, ya Husain. Husain tak pernah mengajarkan itu. Datuk Husain Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah mengajarkan itu. Dari mana ajaran ini datang? Batil, tak betul. Kerana kita diajarkan wasta'inu bis sabri, tahan lidah, tahan tangan. Wassalah, ambil air wudu. Seberat apapun hidup ini, seberat apapun masalah yang kau hadapi, besar, ada yang lebih besar. Allahu Akbar. Angkat kedua tangan, katakan panjang, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Serahkan pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Di akhir salat serahkan lagi pada Allah. At-tahiyatul, segala penghormatan. Mubarakatul, segala keberkahan. Salawatul, segala doa-doa. Tayyibatul, segala yang baik-baik. Lillah. Ini bukan punya aku, ini semua punya engkau ya Allah. Minta tolong kepada Allah. Sebelum salam, Allahumma a'inni, tolong aku ya Allah. Ala zikrika, supaya selalu mengingatmu ya Allah. Wa syukrika, selalu bersyukur padamu ya Allah. Wa husna ibadatik, selalu beribadah dengan ibadah yang baik padamu ya Allah. Aku bersyukur kepada Allah. Hambamu ya Allah, Abdus Samad, bersyukur padamu kau beri aku hidayah, nikmat Islam. Andai aku tak Islam, aku tak tahu bagaimana nak ringankan beban hidup. Hari ini orang banyak beban hidup luar biasa, bertubi-tubi datang. Manakala dia suntuk, manakala dia stres, hampir gila, dia pun pergi ke doktor di hospital. Doktor, saya tak boleh tidur, saya kena penyakit insomnia, saya tak boleh tidur sudah 2 hari 2 malam. Doktor pun angguk-anggukkan kepala, dia bagi ubat tidur. Manakala dia minum selepas makan, ini engkau makan 2 kali sehari, ini 1 kali sehari, ini dimakan sebelum makan, ini dimakan selepas makan, ini dimakan sedang makan. Mengingat ubat tu bertambah penyakit sekali lagi. Manakala dimakan datang penyakit baru. Lepas dimakan kita pun tertidur. Tidur 2, 3, 5 jam. Lepas itu terjaga dari tidur, dia datang penyakit itu balik. Dimakan balik, tidur. Kalaulah hidup cuma untuk tidur, elok mati. Oleh sebab itu tiada tempat lain. Dan saya hamba Allah bersyukur kepadamu ya Allah, kerana engkau perkenalkan aku dengan dirimu Rabb. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Bukan hadis Nabi. Itu ungkapan ulama tasawuf. Dijelaskan oleh para ulama. Apa maknanya? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang kenal dirinya miskin papa, maka kenallah dia Allah yang maha kuasa. Siapa yang kenal dirinya lemah dan hina, maka kenallah dia yang maha kaya. Siapa yang kenal yang maha kuasa, maka kenallah dia hampa, tak ada apa-apa. Maka pada saat itu kita serahkan pada Allah. Tu'izzu man tasha', bila engkau mahu kau angkat setinggi-tingginya. Wa tudhillu man tasha', bila engkau berkehendak kau hinakan sehina-hinanya. Manakala Imam Abu Hanifah, nama masyhur dia Imam Hanafi, sedang duduk, datanglah seorang ateis, tak percaya kepada Tuhan, mulhid bahasa Arab. Dia tegak di atas. Apa kata dia? Hai manusia, aku tak percaya kepada Tuhan itu ada. Ini ada Imam Hanafi,
Bila memang Tuhan itu ada, segala benda yang ada itu pastilah ada arahnya. Ke muka, ke belakang, ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah. Kalau memang Tuhan itu ada, kemana arah dia? Dua, aku tak percaya kepada Tuhan. Kalau memang Tuhan itu ada, pasti dia bertempat. Tunjukkan aku mana tempat dia, di mana dia sekarang berada. Yang ketiga, kalau memang Tuhan itu ada, semua makhluk yang ada pasti bekerja. Tunjukkan padaku apa kerja Tuhan sekarang ini. Imam Hanafi menjawab, engkau pandang pada api itu, ya, kemana arah api itu? Dia mengarah ke hadapan, dia mengarah ke belakang, dia mengarah ke kanan, dia mengarah ke kiri, dia mengarah ke atas, dia mengarah ke bawah. Kalau makhluknya saja kuasa kepada segala arah, maka dia yang maha mengarahkan segala sesuatu lebih kuasa daripada itu. Di mana tempat dia berada? Engkau tahu bahawa di dalam susu itu ada zubdah. Mana zubdah itu sekarang? Engkau masukkan susu ke dalam cawan, engkau balik dia pakai sudu, engkau tarik, mana zubdah itu? Tapi dia ada di dalam, tapi dia tak tampak oleh mata. Bila mencari zubdah di dalam susu pun engkau tak kuasa, apalagi mencari penciptanya yang maha kuasa. Apa kerja Tuhan sekarang? Kata si mulhid, Imam Hanafi berkata, coba engkau turun dari atas mimbar itu, bagi aku masa untuk naik ke atas. Maka si mulhid itu turun ke bawah, Imam Hanafi naik ke atas. Inilah kerja Tuhan. Orang baik naik ke atas, orang jahat turun ke bawah. Tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Oleh sebab itu, bila engkau kaya sekarang, itu hanyalah bahagian dari titipan Allah. Bila engkau senang sekarang, itu pun kuasa Allah. Engkau hanya dapat berkata la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kau pandang alam semesta yang luas, engkau ambil ujung jarimu, pergi ke tepi. Kebetulan kita berada di tepi laut Kuala Terengganu. Letakkan tangan ke dalam kuala air yang luas samudera, tarik ke atas, pandang baik-baik. Apa yang kau lihat? Maka saat itu menetes satu air tetes. Falyanzur bima yarji. Pandang apa yang kau pandang. Falyanzur bima yarji. Satu tetes air, itulah dunia. Maka bila kau tak dapat dunia, jangan sedih, sebab yang kau tahu kau tak dapat itu pun hanya setetes. Tapi bila kau dapat, jangan sombong, kerana yang kau dapat itu pun juga setetes. Pada akhirnya samudra yang luas itulah milik Allah, dan dia akan berikan pada engkau pada saat yang indah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda walal akhiratu khairul laka minal ula wal akhiratu khairun wa abqa. Aku hambamu ya Allah, bersyukur kepadamu ya Allah, kau beri aku nikmat Islam. Dengan nikmat Islam aku tahu siapa namamu. Dengan nikmat Islam aku tahu bagaimana melapangkan hatiku. Dengan nikmat Islam aku sedar diri bahawa yang kau berikan ini hanyalah satu tetes, dan kau sudah siapkan untuk aku di akhirat nanti. Ini mereka tidak kenali, mereka tidak faham tentang ini. Saya tadi mula tazkirah pukul 6.30, sekarang pukul 7. Sudah 30 minit saya bagi tazkirah. Saya akan teruskan. Lepas itu kita akan buka soal jawab yang tak terjawab malam tadi, kita teruskan. Nampaknya kertasnya lebih banyak pula dari malam tadi. Yang tak terjawab hari ini kita akan teruskan masa akan datang, bila saya datang lagi ke Kuala Terengganu. Bila itu wallahu a'lam bissawab. Tapi yang jelas kita akan tetap berjumpa di dalam doa, di dalam zikir, dan yang pasti bila dalam zikir kita tak jumpa, dalam doa kita tak jumpa, insya-Allah kita jumpa dalam youtube.com. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Andailah Abdul Somad ini tidak Islam, maka pastilah dia tidak dimuliakan duduk di atas ini. Kenapa Abdul Somad dibagi kerusi di tengah jamaah? Kata pepatah Melayu, kita duduk sama rendah, tegak sama tinggi. Tapi hari ini tak duduk sama rendah. Tuan Guru berlapang dada, merendah hati, tawaduk kepada Allah, duduk di bawah. Abdul Somad Al-Faqir naik di atas. Padahal masa kecil-kecil dulu, manakala saya duduk di rumah di atas kerusi, datang tamu, mata emak sudah tajam, menyuruh turun ke bawah.
Tapi kita senyum saja. Manakala tamu balik, barulah dia tak boleh duduk di atas, pantang. Kenapa hari ini duduk di atas? Saya dimuliakan, ditampakkan supaya jamaah muslimin muslimat tahu, oh ini Ustaz Abdul Somad yang datang daripada Riau, Sumatera. Ini saudara kami, sama-sama orang Melayu. Apa yang saya sampaikan ayat-ayat Allah, apa yang saya sampaikan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andailah tak ada Islam, maka manusia dibagi kepada 4. Yang paling tinggi Quraisy, di bawah Quraisy Arab yang bukan Quraisy, di bawah Arab yang bukan Quraisy orang putih yang kaya raya, orang Persia, orang Rom. Di bawah itu orang Habasyah yang berkulit hitam. Quraisy, Arab tak Quraisy. Di bawah itu pula orang putih, di bawah itu pula orang Habasyah. Maka andailah kita tak Islam, kita masih ada dalam kotak-kotak itu. Tapi manakala Islam datang, inna khalaqnakum min zakarin, kami ciptakan kamu daripada lelaki, wa unsa, dan perempuan. Lelaki itu bernama Adam, perempuan itu bernama Hawa. Dari Adam dan Hawa, wa ja'alnakum syu'uban, bersuku-suku, wa qabaila, berbangsa-bangsa, bermacam suku bangsa. Tapi yang paling mulia bukan Quraisy, yang paling mulia bukan Arab. Inna akramakum indallah, yang paling mulia di sisi Allah, atqakum, yang paling takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Nabi panggil Bilal, Bilal, mari datang kemari. Ada apa ya Rasulullah? Aku dengar suara selipa engkau berbunyi di dalam syurga. Seandainya Nabi memanggil Abu Bakar, Abu Bakar, aku dengar suara selipa engkau di dalam surga. Orang tidak hairan. Sebab apa? Abu Bakar itu mertua Nabi. Abu Bakar itu orang Quraisy. Abu Bakar itu orang kaya. Andai Nabi memanggil Sayyidina Ali, Ali, aku dengar suara selipa engkau dalam surga. Orang tidak hairan. Kerana Ali itu adalah panglima perang. Kerana Ali itu Quraisy. Kerana Ali itu orang mulia, keturunan daripada Nabi Ismail. Tapi yang dipanggil ini bukan Abu Bakar, bukan Ali. Yang dipanggilnya adalah Bilal, budak, hamba sahaya, miskin, susah, melarat, berkulit hitam. Kampungnya di bawah Mesir, di atas Sudan. Mesir di atas, Sudan di bawah. Antara Mesir dan Sudan ada satu kampung bernama Nubia. Itulah kampung dia, letaknya di Afrika Utara. Puan-tuan tahu macam mana warna kulit orang Afrika Utara? Hanya 2 sahaja, hitam dan hitam sekali. Tak kurang tak lebih daripada itu. Bila dia tersenyum, budak-budak pun takut. Rambutnya bulat-bulat. Tapi pada masa itu Allah muliakan dia. Allah muliakan dia. Rasulullah minta dia azan. Manakala berhala 360 hancur, bersih Kaabah, Bilal naik ke atas. Bilal naik ke atas Ka'bah mengumandangkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata orang kafir Quraisy? Alhamdulillah ayahku sudah mati sehingga tidak melihat burung gagak azan. Orang kafir Quraisy bencikan dia. Mengapa budak hitam ni yang azan? Mengapa dia? Tapi manakala Islam datang, tak lagi dibezakan engkau orang mana, bersuku apa, dari mana, berkulit warna apa. Islam datang menyampaikan la fadla bainal arabi wal ajam. Tak ada beza antara Arab dengan yang bukan Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad. Tak ada beza antara berkulit hitam dengan berkulit putih. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab, dan Adam dari tanah. Pekan lepas masa di Jakarta, saya berjumpa dengan sahabat saya daripada New York, Amerika. Saya tanya, mengapa Donald Trump boleh jadi presiden? Padahal saya tengok beberapa video dia, nampak macam ada tak waras akal. Fi aqlihi syai'un. Orang Arab bila cakap ini akal dia salah, fi aqlihi syai'un. Tapi ini orang bukan fi aqlihi syai'un, fi aqlihi syaitan. Mengapa dia boleh? Apa kata sahabat saya? Mereka pilih dia sebab dialah yang boleh mempertahankan orang putih tetap berkuasa di Amerika. Oh, rupanya mereka masih lagi mempermasalahkan orang putih dan orang hitam. Bila orang hitam 10 tahun
Obama berkuasa, mereka marah hati. Mengapa orang hitam? Tapi orang Islam tak pernah permasalahkan. Nak hitam, nak putih, nak hijau, yang penting asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Siapa yang mengajarkan itu? Islam. Islamlah satu-satunya agama yang mengajarkan itu. Sampai hari ini Amerika yang menyebut dirinya paling demokratik di dunia, yang katanya ternyata mereka tak boleh terima orang hitam. Itulah maka Malcolm X, ada seorang kafir bernama Malcolm X masuk Islam, dapat hidayah. Yang mengajak dia masuk Islam Elijah Muhammad. Elijah masuk ke dalam lock-up jail, dia ajak budak-budak hitam ni masuk Islam. Salah satu yang dapat hidayah Malcolm X, yang mati ditembak oleh orang yang tak sukakan dia. Dia masuk Islam dan dia menjadi penceramah pendai. Cuma beza Malcolm X dengan Ustaz Somad, Ustaz Somad berceramah pada orang yang dah dalam masjid. Malcolm X dah, Malcolm X bagi tazkirah di pintu gereja. Manakala gereja orang berkulit hitam, hari Ahad lepas mereka dalam gereja, Malcolm X tegak di depan pintu, di hadapan pintu. Mereka keluar, Malcolm X tanya, kulit awak apa? Hitam. Tuhan yang awak sembah tadi kulitnya apa? Putih. Takkan orang hitam menyembah Tuhan kulit putih? Iya juga, kata dia. Maka sembahlah Allah. Masya Allah, banyak orang masuk Islam kerana kekuatan hujah Malcolm X. Orang tak suka, mereka tembak dia, mati. Tapi Allah cintakan dia. Sebenarnya mereka tembak dia, Allah inginkan dia merasakan tiga. Dia tak merasakan sakratul maut. Orang yang mati syahid, sakratul mautnya kal qarsi, hanya seperti cubitan pada kulit saja. Begitulah dia sakratul maut. Maka mereka mati tersenyum. Berapa orang mati syahid di Palestin, ambil gambarnya dalam keadaan tersenyum. Masya Allah. Tak merasakan hisab, tak merasakan azab kubur. Kita pagi, petang, siang, malam minta Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri. Minta jauh daripada azab kubur. Allahumma awin alaina fi sakaratil maut. Ringankan kami daripada sakratul maut ya Allah. Tapi belum tentu selamat. Tapi mereka dalam keadaan syahid. Maka menangis Khalid bin Walid. Setiap jengkal tubuhku, kata Khalid bin Walid, setiap jengkal badan Khalid bin Walid tak lepas daripada tiga: tombak, pedang, panah. Tombak, pedang, panah. Tapi mati di atas tempat tidur. Mengapa tak mati syahid? Ternyata ada yang dimuliakan Allah dengan syahid, tapi ada yang dimuliakan Allah mendapat pahala syahid. Kita memang tak mati syahid, tapi bila kita berniat, insya-Allah pahala syahid pun kita dapat, insya-Allah. Amin. Man kharaja fi talabil ilmi, sesiapa sahaja yang keluar rumah menuntut ilmu, fa huwa fi sabilillah, dia sama macam orang yang mati syahid fi sabilillah. Sampai bila? Hatta yarji'a, sampai dia balik ke rumah, barulah habis pahala syahid itu. Tapi jangan sebab hadis ini tak balik-balik ke rumah. Dah pukul 12, apa abang tak balik? Nak banyak pahala syahid, kata Ustaz Somad. Selama menuntut ilmu, lepas itu balik ke rumah, kita sudah mendapatkan pahala syahid. Maka jangan pernah berhenti. Ada majlis tuan guru datang, ada majlis pondok datang, ada ustaz datang. Saya subuh ini tidak bagi semangat solat berjamaah. Kaum muslimin muslimat, marilah kita bersembahyang jamaah. Saya tak perlu sampaikan itu di Kuala Terengganu. Sebab apa? Sebab sembahyang subuhnya saja sudah macam sembahyang Aidilfitri dan Aidil Adha. Masya Allah. Bila tentera Israel memandang ini, mungkin Palestin esok pagi dah merdeka. Allahu Akbar. Begitulah semangatnya berjamaah. Maka dalam perkara ini, siapa yang ajarkan ini semua? Islam. Subuh ini tajuk kita bersyukur nikmat Islam. Andailah tak ada Islam, na'udzubillah, tak tahu entah apa yang kita buat. Hari ini kita umat yang paling bersih. Saya tak tahu di Malaysia, tapi di negeri saya ada satu hari khas, namanya Hari Basuh Tangan Internasional. Budak-budak kecil minta sabun pada ibu dia, bunda dia. Untuk apa? Sebab nanti di sekolah akan ada cuci basuh tangan.
Katanya hari basuh tangan internasional. Seluruh dunia hari itu basuh tangan. Saya manakala dimaklumkan tentang itu, saya tersenyum. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 14 abad yang silam kami umat Islam sudah diajar basuh tangan sehari 5 kali. Iza staiqadha ahadukum min naumihi, bila engkau jaga daripada tidur, jangan kau masukkan tanganmu ke dalam bejana tempat air, basuh dulu. Kenapa? Kerana engkau tidak tahu malam tadi tangan engkau berada di hotel mana. Basuh tangan. Diajarkan sebelum ambil air sembahyang zuhur basuh tangan, asar basuh tangan, maghrib basuh tangan, isyak basuh tangan, tahajud witir basuh tangan. Apa kata orang Melayu? Ini program mengajar itik berenang menggarami air laut yang sudah masin. Orang Islam tak perlu engkau ajar masalah kebersihan. Tiada yang paling bersih di dunia ini selain daripada orang Islam. Saya bersyukur pada Allah. Pakaian saya biasa-biasa sahaja. Biasa, tak ada yang luar biasa. Tapi kami suci, kami bersih. Tapi ada hari ini orang-orang yang tampaknya Masya Allah, Tabarakallah, tapi bernajis, kotor. Maka Islam mengajarkan kita tentang bersih. Laula an asyqa ala ummati, kalau Allah tidak memberatkan bagi umatku, la amartuhum bisiwa, aku suruh mereka bersiwak inda kulli salah, sebelum sembahyang bersiwak. Maka kadang kita tengok habib-habib ulama-ulama kita ada saja siwak. Sebelum salat luruskan saf, sawus sufuf, dia pun bersiwak. Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andailah tak ada Islam, saya tak tahu siapa Tuhan saya. Andai tak ada Islam, saya tak tahu bagaimana menyembah Allah. Andai tak ada Islam, saya tak tahu bagaimana nak lapangkan hati, ringankan beban hidup. Andai tak ada Islam, saya tidak tahu bagaimana memuliakan orang. Orang putih kah? Orang kena hartanya kah? Orang kena jabatannya kah? Siapa yang paling mulia di antara kita yang ramai ini? Innallaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah tak menengok rupa kamu, wala ila suwarikum, Allah tak pandang wajah kamu, Allah tak pandang tubuh kamu, walakin yanzuru ila qulubikum, hati kamu, wa a'malikum, dan amal kamu. Walaupun kamu kuasa, walaupun kamu berilmu, kalau hati kamu busuk, maka kamu tak mulia di sisi Allah. Makanya apa kata Allah? Yauma la yanfa'u malun, hari itu tak ada guna harta, wala banun, tak ada guna anak. Harta anak tak ada guna, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang menghadap Allah membawa hati yang bersih. Akhir, last sekali, andai saya tak Islam, saya tak tahu selepas mati saya nak ke mana. Lepas mati macam mana? Dimakan cacing tanah. Sama nasib kita macam ikan masin. Tapi selepas Islam datang, saya tahu bila saya mati saya akan masuk ke alam barzah. Lepas dari alam barzah saya akan melalui beberapa masa. Lepas itu saya akan dijemput oleh para malaikat. Apa kata mereka? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah, kembalilah engkau kepada Rabbmu, tempat asal muasal engkau, Allah dalam keadaan ridha dan engkau pun ridha. Fadkhuli fi ibadi, kata Allah, masuklah bersama hamba-hambaku, wadkhuli jannati, masuklah ke dalam syurgaku. Manakala semua jamaah Masjid Taqwa Durian Burung, betul? Semua jamaah Masjid Taqwa Durian Burung masuk ke dalam syurga Allah. Pertama kali masuk Tuan Imam. Ini dari mana? Tuan Imam Durian Burung masuk. Ini siapa? Muazzin masuk. Ini siapa? Jamaah masuk. Saf last sekali ada Ustaz Somad. Ini siapa? Ustaz Somad. Jamaah Durian Burung ke? Tidak. Kenapa masuk? Saya pernah bagi tazkirah sekali. Masuk juga. Amin. Itulah gunanya menggabungkan diri bersama orang-orang baik. Orang baik tidak mahu masuk surga sendirian. Dia pasti tanya yang lain. Manakala dia dipersilakan, masuklah kamu ke dalam surga, salamun alaikum, selamat untuk kamu, tibtum, kamu sudah buat baik, fadkhuluha, masuk ke dalamnya, khalidin, kekal abadi. Apa kata mereka? Ya Allah,
Mana orang yang bersama dengan kami dulu, yang sama-sama sembahyang dengan kami, yang sama-sama buka puasa dengan kami? Mana mereka sekarang? Mengapa tak ada? Rupanya kawan-kawan ni tak semua penerbangannya direct, ada juga yang transit. Maka tiap hari kita minta jangan sampai kita masuk ke sana. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna. 7 kali pagi, 7 kali petang. Tiap-tiap hari dibaca elok. Wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah. Dunia sudah baik. Wa fil akhirati hasanah. Akhirat sudah baik, tapi belum tentu selamat daripada neraka. Maka ada setengah ulama berkata, jangan minta masuk surga, sebab semua umat Muhammad masuk surga. Tapi mintalah selamat dari api neraka, kerana tidak semua orang terselamat dari api neraka. Kita minta masuk surga dan selamat dari api neraka, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Andai saya tak Islam, saya tak tahu selepas mati saya nak pergi ke mana. Orang bila diajak pergi ke Makkah umrah, dia ingin tahu betul, saya ni dari mana? Dari Kuala Terengganu. Lepas tu kita akan terbang ke mana? Direct ke Madinah. Dari Madinah berapa lama? 4 hari 4 malam. Lepas tu ke mana? Ke Makkah. Dari Makkah ke mana? Ke Arafah. Dari Arafah ke mana? Ke Muzdalifah. Dari Muzdalifah ke mana? Ke Mina. Lepas dari Mina ke mana? Balik tawaf wadah, tawaf kudum, tawaf ifadah. Lepas itu ke mana? Akan pergi ke Jeddah. Dari Jeddah ke mana? Dia ingin tahu betul dari mana, sedang di mana, mau ke mana. Betapa menderitanya hidup. Dia tak tahu sedang di mana, dan dia tak tahu hendak ke mana, dan dia tak tahu nak buat apa. Inilah orang kalau dia tidak Islam. Maka bila kita sayang pada kawan sahabat kita, kita selamatkan mereka. Aku sebenarnya sayang pada engkau, aku tak sampai hati melihat engkau masuk neraka jahanam, maka aku ingin ajak engkau masuk Islam. Cukup kau sebutkan sahaja passwordnya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Katanya berkhitan itu sakit? Tidak. Jangan kita takut-takutkan dia. Kadang khatib naik ke atas mimbar membuat jamaah ni takut. Yang mula kali berkhitan Nabi Ibrahim dengan kapak. Itulah mereka takut. Padahal dalam syarah Sahih Muslim dikatakan Imam Nawawi, bil Qudum, di sebuah negeri kampung di negeri Syam bernama Qudum. Qudum tu kapak. Nama kampung tu kapak. Sama macam kadang di kampung kapak tapi kita tak ada tengok kapak. Sama dengan durian burung, sampai hari ini belum nampak durian lagi. Artinya hanya nama sahaja, bukanlah isinya. Muslimin muslimat, maka tajuk subuh ni dah saya sampaikan, tapi yang disampaikan Ustaz Abdul Somad ini tidaklah ada apa-apanya. 40 minit saya sudah bicara, 50 minit, 1 jam kurang 10 menit hanya kulit-kulitnya saja. Adapun isi-isinya dengarkanlah dari para tuan-tuan guru kita, insya-Allah. Salam Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau salam ni tak ada artinya salam. Bila nak ucap salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon doa saya murah rezeki, murah urusan niaga. Niat saya nak bantu Islam, insya-Allah, ya. Kita akhir majlis kita doa pada Allah supaya semua kita murah rezeki, murah urusan niaga, murah masuk surga, insya-Allah. Mohon doa agar saya terus istiqamah dalam berkuliah dan solat berjamaah, insya-Allah. Insya-Allah anak-anak kita diberikan istiqamah hingga akhir hayat. Saya nak tanya, oleh kerana saya mengalami sakit lutut, saya tak dapat sembahyang sebagaimana orang biasa. Saya cuma tegak duduk di atas kerusi. Masalah saya, betul ke sembahyang saya? Semasa qiyam saya berdiri, semasa rukuk duduk, semasa sujud saya duduk di atas kerusi dan saya bungkuk kepala. Saya lihat Pak Ustaz ada orang sembahyang macam saya, dan ada semasa rukuk dia duduk terus di atas kerusi kemudian membungkuk sedikit. Mana saya, mana satu yang betul? Dulu masa saya belajar di Kahera tahun 1998 dengan sampai 2002, 4 tahun. Saya tengok masjid di Kahera, kerusi-kerusi di dekat dinding sebelah kiri, ada 3-5 kerusi lagi di dinding sebelah kanan. Maknanya orang yang tak boleh tegak, dia buat kerusi di tepi-tepi, dia tak bawa kat tengah. Dulu 15 tahun lampau
Sekarang bulan 8 lepas, bulan Ogos saya ke Kaherah. Tidak ada lagi kerusi di samping kiri, tak ada kerusi kanan. Di mana? Di belakang 3 saf kerusi semua. Maknanya selepas 15 tahun orang sakit kaki di Kaherah makin banyak. Dulu 3, 5 sebelah, sekarang 3 saf. Semuanya dibuatkan saf belakang, kerusi panjang. Semua orang-orang tua, orang sakit lutut, orang sakit kaki tegak. Di awal takbiratul ihram sama tegak semua. Jadi bukan dari start dah duduk. Di awal tu tegak semua. Bila boleh tegak, Allahu Akbar, ikutkan imam baca iftitah, baca Fatihah, baca ayat. Lepas itu manakala rukuk, bila masih boleh rukuk, dia ikut rukuk. Bila tak boleh rukuk, itulah dia duduk. Allahu Akbar. Barulah dia duduk. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ada yang sujud, dia turun ke bawah sebab dia duduk di kerusi kerana dia tak boleh duduk tasyahud sahaja. Sesuailah dengan keadaan hal ehwal masing-masing. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Alhamdulillah, di Kuala Terengganu, di tepi tak ada kerusi, di belakang pun tak ada. Kenapa? Sebab yang berkerusi tak datang ke masjid. Bukan itu maknanya. Maknanya kita semua dalam keadaan sihat wal afiat, insyaAllah. Amin. Betul, apa yang sudah Tuan buat ni betul, tak salah. Selepas Pak Bilal iqamat, adakah sunat kita baca doa macam doa selepas azan? Setahu saya baca selepas azan ada nas, tapi doa selepas iqamat, qad qamatis salatu, qad qamatis salat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, aqamaha Allahu adamaha ma damatis samawati wal ardh. Boleh membuat doa, jawazu ihdasi zikri fi salah. Boleh membuat zikir doa dalam salat, malam yukhalif bil ma'sur, selama doa itu tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Begitu kata Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari selepas beliau sebutkan hadis tentang Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi. Tapi doa, ada sahabat buat doa, Alhamdulillahi hamdan tayyiban katsiran mubarakan fi. Apa komen daripada Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani? Boleh membuat doa zikir yang tidak ada dalam Quran dan Sunnah di dalam sembahyang selama tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Dalam sembahyang saja boleh, apalagi di luar sembahyang. Aqamah Allahu adamaha ma damatis samawati wal ardh. Lepas tu dia berdoa macam-macam doa, baik, tak salah. Adakah kelebihan berwakaf? Habasta aslaha, engkau pegang asalnya tapi hasilnya jangan diambil. Itulah namanya wakaf. Wakaf berhenti, sambung wasal. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Namanya wakaf. Kenapa disebut wakaf? Habasta aslaha, pokoknya ditahan, hasilnya dilepaskan. Ini saya ada kebun sebanyak 100 meter. Saya bagikan untuk masjid. Kebun itu la yuhabu, tak boleh dihibahkan. Wala yuba'u, tak boleh dijual. Wala yurasu, tak boleh diwariskan. Habasta aslaha, asalnya ditahan, tapi hasilnya untuk masjid. Selama ini hasilnya balik ke kantong, tapi sekarang hasilnya untuk masjid. Rukun wakaf ada 4. Wakif, orang yang berwakaf. Mauquf alaih, orang menerima wakaf, namanya nazir. Mauquf bih, banda yang diwakafkan. 4, ijab qabul. Aku wakafkan tanah ini untuk operasional masjid, tunai, aku terima. Maka tak boleh kita buat kotak wakaf. Yang betul kotak sedekah atau kotak infak. Bila kita buat kotak wakaf, sebab kita tak pernah akad pada kotak. Aku bagi duit ini tunai kotak. Kotak menjawab, aku terima. Bolehkah berwakaf untuk orang tua saya yang telah meninggal dunia? Amat sangat elok. Mana dalil nasnya? Ummi matat, kata Sa'ad, mak aku sudah mati. Afa atasaddaqu anha, boleh aku bersedekah untuk dia? Anha,
bukan untuk aku bersedekah, tapi niatnya untuk dia. Kata Nabi, tasaddaq, elok engkau bersedekah. Ayu sadaqatu afdal, apa yang paling afdal? Saqiyul ma', memberi air minum. Maka di Kuala Lumpur saya tengok di pintu masuk masjid ada botol banyak air minum. Awak ada bagi air minum? Tak ada. Awak ada? Tak ada. Lalu apa awak bagi? Saya buatkan perigi besar. Oh, elok. Orang ambil wuduk, wakaf untuk almarhumah bunda saya. Amat sangat elok. Ada satu masjid besar, Al-Rajihi punya di Makkah, ditulis di situ besar, masjid ini aku wakafkan untuk ibundaku almarhumah. Andai engkau gendong dia dari rumahmu ke Makkah tawaf sa'i haji, belum tentu kau dapat tebus bagaimana sakitnya dia melahirkan engkau meregang nyawa. Maka amat sangat elok. Mudah-mudahan anak-anak kita berbakti kepada orang tua. Betul ke setiap malam Jumat roh akan kembali ke rumah masing-masing untuk melihat ahli keluarganya? Roh itu tempatnya 3. Yang baik-baik illiyin, yang jahat-jahat sijin. 3, Allah kuasa mengembalikan roh masuk ke dalam jasad untuk menerima azab atau merasakan nikmat, dan Allah kuasa memperjalankan roh. Ini masuk yang ketiga. Adapun dia datang balik ke rumah, tidak ada dalam hadis, tapi ada disebutkan para ulama dalam pendapat mereka. Apakah dapat diterima? Boleh. Apa salahnya? Maka kita kirimkan bacaan Yasin, kita bacakan Qul Huwallah, kita hadiahkan pahalanya. Tapi bila ada salah satu dari cucunya kemasukan, akulah nenek datuk engkau, itu tak betul. Sebab roh tak masuk ke dalam badan. Roh tidak boleh masuk ke dalam badan. Jadi yang masuk itu apa? Jin qarin. Saya manakala lahir ada satu jin yang bersama dengan saya. Manakala saya mati, jin qarin tak mati, dia hidup. Nanti ada budak kecil masuk, Assalamualaikum warahmatullahi. Orang tanya, awak ni siapa? Aku Abdul Somad daripada Riau. Iya ke? Apa tanya-tanya lagi? Akulah dia. Itu bukan Abdul Somad, itu jin qarin. Maka kita ruqyah, kita baca ayat kursi, kita baca ta'awuz untuk pergikan dia. Jadi dulu masa Syekh Muhammad Abduh di Europe, ada rupanya tradisi mereka di sana memanggil roh, tahdirul arwah. Syekh Muhammad Abduh ni orangnya smart, cerdas. Kau nak panggil roh siapa? Kata Syekh Muhammad Abduh, boleh tak panggilkan roh Jesus Christ? Saya nak tanya dia mati di palang salib ke mati di mana? Kata mereka, oh ini tak boleh sebab ni roh VVIP. Kita tak boleh jemput dia. Itu menunjukkan roh tak boleh dipanggil. Apa hukum menabur bunga atas kubur setelah mayat ditanam? Bila Nabi tak buat bid'ah, itu asal muasal melarang. Ini pakai kias. Hukum ini ada Quran, ada hadis, ada ijma', ada kias. Kalau pelepah korma dicucukkan bertasbih, kenapa engkau letak pelepah korma? Kerana pelepah korma bertasbih. Tasbihnya sampai ke bawah. Apa kata Imam Nawawi? Bila tasbih pelepah korma sampai, apalagilah bacaan Quran orang beriman. Itu qiyas. Namanya qiyas aulawi. Ada orang tempeleng, tampar ibu dia, na'udzubillah, dia tempel. Mengapa engkau? Mana ada dalam Quran larang tempeleng, tampar? Mana ayatnya? Yang ada dalam Quran kan la taqul lahuma uff. Jangan katakan ah. Qiyas aulawi, sedang mengatakan ah saja tak boleh, apalagi menampar. Itu qiyas. Bagi setengah orang menolak qiyas. Saya tak pakai qiyas, kata dia. Sedangkan pelepah korma saja sampai. Pelepah korma, daun-daun pun bertasbih. Oh, kalau macam tu saya tak nak letak daun, jadi pokok kelapa 3 batang. Mengapa orang letak bunga? Mungkin bila tidak ada, dia tengok pandang takutlah, menakutkan. Tapi bila dia letak-letak bunga, maka mata dia tak takut. Kemudian ada harum-harum, bunga-bunga tu harum. Bila itu tujuan dia tak salah. Tapi bila tujuan dia, sesiapa sahaja yang meletakkan 7 macam bunga, maka 7 hari dijauhkan dari neraka. Oh, itu tak betul, batil. Ini mesti difahami dengan baik.
Adakah amalan tertentu membolehkan kita bercakap dengan si mati? Tak ada. Kalaulah boleh bercakap dengan si mati, maka tidak akan ada wasiat, tidak akan ada pertikaian, tidak akan ada. Kalaulah boleh kita pesan, kita request, kita minta nak bercakap mati, maka tidak perlulah musyawarat. Sahabat Nabi di Saqifah Bani Sa'idah, selepas Nabi meninggal dunia, siapa yang mesti dijadikan sebagai penggantinya? Tak perlu bermusyawarat untuk mengangkat antara Abu Bakar atau Umar atau Sa'ad bin Ubadah, panglima perang dari suku Aus. Bahwa melihat Nabi dalam mimpi, ya, man ra'ani fil manami, sesiapa yang melihat aku dalam mimpi, faqad ra'ani, dia sudah melihat aku. Lianna syaitana la yatamassalu bi, kerana syaitan tak boleh menyerupai aku. Berdosakah saya kalau saya belajar Quran tak sampai tamat, sekerat jalan je, tak khatam? Tradisi orang Melayu, lelaki sebelum berkhitan, bersunat, dah khatam Quran, dibacakan pada tuan guru dari Ad-Duha sampai habis. La ilaha illallah wallahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, wad-duha wal-laili idza saja, sampai habis. Selepas itu barulah baca doa khatam Quran. Kalau perempuan, ada malam merisik, ada malam meminang, ada malam berinai, ada malam bertunang, ada malam tepuk-tepung tawar, ada malam berkhatam kaji. Apa maknanya? Melayu, satu hembusan nafas, Melayu adalah Islam. Maka bila sudah disebut Melayu, pastilah pakaiannya Islam, pastilah isinya Islam. Maka tradisi yang baik-baik ini kita teruskan. Adapun yang setengah, jangankan membaca, mendengar saja dapat rahmat. Wa idza quri'al Quran, kalau ada orang baca Quran, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, dengar saja, dapat apa lagi baca. Tapi jangan sebab saya sampaikan dengar, oh kalau gitu saya berhenti baca, dengar ajalah. Dengar ni anak tangga paling bawah. Lepas dengar, baca, khatam. Lepas baca, fahami maknanya. Lepas fahami maknanya, amalkan. Lepas amalkan, ajarkan. 5 tangga Quran. Maka yang paling mulia di antara kita ni guru mengaji. Khairukum, siapa yang paling mulia? Man ta'allamal Quran, orang belajar Quran, wa 'allamahu, dan mengajarkan Al-Quran. Saya dalam SMS, WhatsApp wajib dijawab atau tidak salam? Bila kita nak jawab, kita jawab tulis. Bila tidak, kita jawab mulut. Banyak yang tanya saya, Ustaz, saya cakap salam, kenapa Ustaz tak balas? Macam mana saya nak balas salam 2375? Jadi bila Ustaz salam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh saya berkata, tak boleh 10 tahun lagi dari sekarang Dajjal akan keluar. Maka bersedialah kita dengan keadaan tersebut. Tak sampai 10 tahun lagi Dajjal akan keluar. Yang bagi tahu dia nak keluar siapa? Ada dia miss call. Kita hanya boleh kata bahawa Dajjal akan keluar. Ada 3 tanda dah muncul. Pertama, Nakhal Baisan tak lagi berbuah. Ada nama kampung Baisan, di situ banyak pokok kurma, sekarang tak lagi berbuah. Bila Baisan tak berbuah, dia nak keluar. Yang kedua, bahawa ada namanya Buhairah Tabariyah, Danau Tiberias, kering. Sekarang dah mula kering, sampai nampak pulau-pulau kecil di tengah Danau Tiberias. Yang ketiga, tersumbatnya Ain Zaghar, mata air di tepi laut mati. Laut mati masin, sampai ikan pun tak hidup saking masinnya. Manusia pun terapung di atas saking masinnya. Tapi ada air mata yang tawar, yaitu Ain Zaghar. Bila dia tersumbat nanti, Dajjal akan keluar. Dan sekarang sudah tersumbat. Maka kita banyak-banyak 3 cara selamat daripada Dajjal. Pertama, baca surah Kahfi malam Jumaat. Yang kedua, hafaz 10 ayat pertama surah Al-Kahfi. Yang ketiga, sebelum salam, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid Dajjal. Boleh saya tolong qada sembahyang suami saya yang telah mati. Masya Allah, inilah cinta sehidup semati. Tapi, ini ada tapi.
Beragama ni bukan nak turutkan hati kita. Kita sayang, kita cinta, kita gantikan. Nawaitu usolli, nak gantikan sembahyang suami saya qada'an lillahi ta'ala. Kalau puasa boleh. Man mata, sesiapa yang mati, wa alaihi siyamun, dia punya hutang puasa. Sama anhu waliyuhu, maka ahli waris melaksanakan puasa untuknya. Kata Imam Sun'ani dalam Subulus Salam, syarah Bulughul Maram, tiada ikhtilaf antara ulama boleh mengqadakkan puasa. Tapi qada sembahyang, maka kita cukup Allah maghfir lahu warhamhu. Kita qada sembahyang kita sahaja. Tak ada ikhtilaf 4 mazhab. Sembahyang kita yang lama-lama kita qada. Tak laksanakan hukum Allah dalam sebuah negara. Adakah dia bid'ah? Wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun. Wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Oh, kalau begitu Ustaz Somad ni zalim lah, kafir lah, fasik lah. Saya tak ada kuasa. Saya tak ada kuasa. Tapi bila kita ada kuasa, maka kita tegakkan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tarekat itu bid'ah kah? Tarekat itu cara. Cara apa? Cara mengingat Allah. Bacalah Quran. Bacalah Quran. Cara membaca Quran macam mana? Saya tak tahu cara baca Quran. Sebab Nabi tak ada ajarkan cara baca Quran. Hai orang beriman, bacalah Quran. Cara baca Quran. Kami di Riau, saya tak tahu di Kuala Terengganu macam mana cara baca Quran. Kami cara baca Quran, alif di atas, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u. Di Jawa lain. Kalau di Jawa, alif fathah, alif kasrah, i alif dhammah, u, a, i, u. Tak sama. Itu cara. Nah, ingatlah Allah, ingatlah Allah. Cara ingat Allah macam mana? Datang Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi. Caranya begini-begini. Maka disebut tariqah Naqsyabandiyah. Datang Abdullah Syattari. Caranya begini. Sebut cara Syattariyah. Tariqat Syattariyah. Datang Imam Syazili. Caranya begini. Tariqat Syaziliyah. Ini adalah ijtihad ulama dalam hal mengingat Allah. Maka bila dia ada silsilah nasab, boleh kita terima, disebut dengan tarekat mu'tabarah. Tapi bila tak ada sanad, tidak mu'tabar, mursyidnya tak alim. Mursyid pun kadang tak sembahyang. Mursyid apa tak sembahyang? Saya sembahyang di Masjidil Haram. Takkan sembahyang di Masjid Taqwa Durian Burung. Ustaz Somad, mursyid kami tak sembahyang. Kata dia sembahyang Masjidil Haram, tak pernah sembahyang Jumaat. Itu batil, tak betul. Jangan ikut. Tapi bila mursyidnya alim, Syekh Abdul Halim Mahmud, Syekh Azhar, mursyid tarekat Syaziliyah, baik, tak salah. Dalam hidup perlukah terlalu syadid? Syadid tak syadid ni berilmu. Bagi orang tak sembahyang, dia menengok orang sembahyang tu syadid. Ayo kita sembahyang. Awak janganlah terlalu syadid. Apa sembahyang? Yang penting kita baik. Maka syadid tak syadid ilmu. Bila menurut ilmu kita mesti berbuat baik, buat. Orang kata kita ekstrim. Seluruh orang kata kita syadid, ekstrim. Tidak kata Allah, tidak kata Rasulullah. Maka tidak. Jangan ikut cakap orang banyak. Wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Bila kau ikut cakap orang banyak, mereka hanya akan menyesatkan engkau daripada jalan Allah. Semasa isteri saya bersihkan ini udah setengahnya tadi malam, ada setengah yang belum. Mengikut fatwa masa kini isap rokok adalah haram. Adakah pendapatan menjual rokok itu haram? Bila dia haram, maka memperjualbelikan hasilnya haram. 3, dilarang Rasulullah. Naha Rasulullah SAW an samanil kalbi, jual anjing. Wa mahril baghi, hasil wang dari perempuan jahat. Wa ulwanil kahin, duit bomoh. Sebab apa? 3-3 ni haram, maka hasilnya pun haram. Bolehkah saya berkata pada seorang perempuan bekas kekasih lama, mengapa dikenang juga yang lama? Tapi dah taubat, dah hijrah, bukalah handphone, cari nombor dia, buang. Bila suami awak mati, saya akan ambil awak sebagai isteri saya. Oh, ini maknanya tak putus. Maka kita tak boleh. Sebab ini pertama mendoakan yang tak baik. Yang kedua, jangan lagi bila kita dah taubat kita masih ikat-ikatkan yang lama. Buang, buang jauh. Tapi bahawa takdir berkata mati laki dia, kita jumpa di tengah jalan, itu namanya rezeki lah.
Tapi sengaja kita tunggu-tunggu, kita doakan pula, kita cakap bila suami kau mati tengoklah. Itu tak betul. Ada tuntunan dari Nabi perempuan berjamaah di masjid, lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan kerana sembahyang tarawih. Baca buku saya 30 fatwa Ramadan, download free di Play Store. 30 fatwa Ramadan. Saya ambil fatwa Syekh Yusuf Al-Qaradawi. Di situ dianjurkan perempuan ke masjid boleh. Apalagi ada tazkirah, suami ada, anak ada, beramai-ramai. Baca buku itu. Ramai orang perempuan Islam pergi buat rambut atau potong rambut kedai orang kafir. Boleh apa tidak? Mereka akan tengok aurat kita dan dia ceritakan pada suaminya. Maka aurat perempuan sesama perempuan berbeza dengan sesama muslimah dengan yang bukan muslim. Sebab apa? Tapi sama perempuan, dia tidak amanah. Dia akan ceritakan hal ehwal kita. Maka carilah yang muslimah. Bolehkah perempuan memakai tudung yang terlalu banyak, sangat hiasan dan kerlip-kerlipan? Perempuan ini sifatnya ingin diperhatikan. Maka tak boleh memukulkan kaki. La yadribna bi arjulihinna. Jangan pukulkan kaki ke lantai. Sebab apa? Sebab di pangkal kaki dia pasang gelang berbunyi. Bila dia berjalan di sini, maka semua mata tak lagi memperhatikan Ustaz Samad. Semua tengok dia. Kerincing, kerincing, kerincing. Dia pakai tinggi ke atas. Macam asni batil bukti. Macam punuk onta naik ke atas. Bila hanya setakat dia ikat rambut sebab rambutnya panjang, tak apa. Tapi sampai dia buat besar, semua mata tertuju pada dia. Maka dikiaskan pada itu. Janganlah pakai yang melampau berlebih-lebihan. Biasa-biasa sahaja. Engkau akan diperhatikan orang kerana akhlakmu, bukan kerana pakaianmu. Seorang pemuda sudah 2 kali seorang pemuda sudah 2 kali, saya tak boleh baca. 2 kali sakit. Terus? Yang teruk. Tetap masih tidak insaf. Seorang pemuda 2 kali sakit teruk tapi masih juga tidak insaf. Maknanya selepas matilah. Sebab orang bila dibagi Allah ujian tak ada iktibar, itu maknanya khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Yang pertama kali gelap ni mata hati, selepas itu masuk ke telinga, selepas itu mata. Habislah. Summum bukmun umyun fahum la yaqilun. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Seorang ibu sentiasa mendoakan anaknya dan membuat tetapi tidak melupakan kepada solat berjamaah, tapi tak melupa. Semudahkan anaknya berbuat agama, tetapi tidak melafazkan kepada anak-anaknya untuk pergi menunaikan solat. Seorang ibu selalu mendoakan anaknya, tapi tak ada suruh anaknya solat berjamaah. Ini ibu takut. Inilah contoh ibu takut. Sebab dia hanya doakan saja, ya Allah. Ibu mesti bicara. Saya umur 40 tahun. Ibu saya masih hidup, umur dia 70 tahun. Tapi dia tak pernah takut pada saya. Walaupun saya ustaz. Dia panggil saya, Mat. Dia tak pernah panggil saya ustaz. Panggil Mat saja. Mat, sini. Kau jangan sakiti hati orang. Kau jangan tipu orang. Kau jangan. Jadi ibu jangan pernah takut. Kenapa kita takut? Surga dia di bawah tapak kaki kita. Apa kata orang Melayu? Dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Kalau hendak membentuk buluh, biarlah dari rebung. Semasa rebung itulah mudah kita nak bentuk dia. Jadi tunjuk, ajar Melayu. Tangan menunjuk, mulut mengajar. Tak boleh berhenti. Bila kita berhenti, kiamat pun tiba. Kertas terakhir. Saya nama, saya tak nak sebut nama. Umur 53 tahun. Sudah hampir 13 tahun saya mengalami gangguan Gangguan jantung. Gangguan jantung yang berdebar tanpa sebab. Sudah sering ke Makkah Raudhah berdoa, buat zikir, tapi saya terus berdebar. Saya tahu Allah Maha sembuhkan
mendoakan, iaitu Allah saya jantung berdebar, cuba pergi hospital, tanya apakah ini penyakit medikal atau ada yang lain. Sebab kawan saya ada, dia ini cek di rumah sakit lebih daripada normal. Rupanya tanya medikal ni tak ada masalah, tapi ada gangguan lain. Maka ruqyah kita sendiri, baca qul huwallahu 3 kali, qul a'udzu bil falaq sekali, qul a'udzu bin nas sekali, al-fatihah sekali, pangkal al-baqarah 5 ayat sekali, ayat kursi sekali, ujung al-baqarah lillahi ma fis samawati 3 ayat sampai habis, baca selepas solat subuh, hembuskan ke tapak tangan, sapu ke muka, sapu ke kepala, hembuskan ke air, lepas tu airnya diminum. Sisa baki air itu dimandikan untuk menghalau segala hantu segala macam. Selepas itu pula berzikir, beli tasbih, zikir di jantung sebelah kiri. Mulut menyebut, hati mengingat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kalau khusyuk pejam mata, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Awal-awal sekali 100, lepas tu tambah agak 300, lepas tu tambah agak 1000, lepas tu tambah agak banyak-banyak, lepas tu tambah. Saya jumpa tuan guru, sudah tua. Saya tanya, tuan guru, ya, berapa sehari berzikir? Apa sikit? Betul, kata saya, 5,000. Betullah dia cepat. La ilaha illallah, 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 la ilaha. Kalau datang macam-macam datang dalam zikir itu, jangan ikutkan. Tanya tuan guru, saya datang macam ini. Ustaz, ya, malam tadi, manakala saya dan isteri saya lepas berzikir, kami pun tidur. Saya tengok cahaya terang pada bahagian wajah isteri saya. Apa tu? Isteri kamu sedang buka handphone. Kadang orang baru berzikir, dia kata cahaya datang, apa datang. Ustaz, ya, saya ni dah ikut zikir. Lepas tu apa? Manakala saya berzikir, semua yang ada di balik dinding saya boleh nampak. Tamu yang akan datang ke rumah saya boleh tahu. Apa ni Ustaz? Bila tirai tersingkap, namanya kasyaf. Saya boleh tahu nampak ada puan di balik tirai sebab tersingkap, namanya kasyaf. Tapi kasyaf ada 2, satu kasyaf ilahi, satu kasyaf syaitani. Saya tanya jujur, jangan bohong, ya, lepas boleh tengok apa di balik dinding, tahu tamu datang, makin ingat Allah kah atau makin lupa Allah? Saya makin lupa, berarti permainan syaitan. Ingat, setan selalu bermain. Sebelum kita berzikir, dia ganggu kita supaya tak berzikir. Lepas kita berzikir, dia mainkan kita dalam zikir. Maka mesti ada guru. Man la syaikha lahu, siapa yang tak berguru, fasyaitanu syaikhuhu. Mudah-mudahan kita sihat. Ala hazihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ja'alna minasyakirin ila na'ma'ih. Jadikan kami orang-orang yang bersyukur atas segala nikmat-Mu ya Allah. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Jadikan kami orang-orang yang mendengarkan ucapan yang baik kemudian mengiringinya dengan amal yang baik. Allahumma dafa'na al-ghala' wal waba' wal fahsya' wal riba wal zina wal munkar. Jauhkan Kuala Terengganu ini daripada malapetaka, bencana, musibah, riba, zina, keji dan munkar. Allahumma arzuqna imaman adila. Berikan kepada kami pemimpin-pemimpin yang adil di masa akan datang. La tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Jangan kau angkat pemimpin kami orang yang tak takut pada Engkau dan tak sayang kepada kami ya Allah. Allahumma ja'al abna'ana wa banatina min huffazil Quran. Jadikan anak-anak kami, putri-putri kami menjadi orang-orang penghafaz Al-Quran. Allahumma rfa' darajatana, angkat darajat kami ma'as siddiqin wasyuhada wassalihin, bersama orang benar, bersama orang mati syahid dan orang saleh. La tada' lana dzamban illa ghafartah, dosa kami ampunkan ya Allah. Wala aiban illa satartah, aib cacat kami tutupi ya Allah. Wala maridan illa syafaitah, saudara-saudari kami yang sakit-sakit angkat penyakitnya, sehatkan ya Allah.
wala aziban illa zawajta, yang akan menikah mudahkan urusan pernikahannya ya Allah. Wala aziban wala raghiban illa anjabta, yang ingin punya anak berikan mereka anak yang saleh dan salihah ya Allah. Wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah laka ridha wa lana fiha salah, segala hajat dunia akhirat baik bagi kami dan engkau ridha, illa qadaitaha wa yassartaha, maka mudahkanlah, tunaikanlah hajat kami itu ya Allah. Allahumma sallimna wa sallimil muslimin, selamatkan kami dan selamatkan